one. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. 11. 12. 10 and 3. And 14. 15. 16. I'm 17. I'm 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 100.